kodok. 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 Bangkok. Kodok. Bangkok. Kodok. Bangkok. Kodok. Bangkok. Kodok. Bangkok. Iya, cepat bang. Kodok. Bangkok kata. Kodok. Bangkok kata. Tuh, awas. Ngacrok, bro. Tuh, anak bang. Tuh. Tuh. Aduh. Tuh, tinggal nih. Boy. Ari, ya orang alun sat ieu sana. Asup kana asbak. Jalan teh. Tuh. Asup mah, boy. Asup. Wah.